Assalamualaikum dan selamat pagi. Bersiaran langsung dari studio penyiaran Al-Kamsah, Mata Air Perlis. Boleh tonton Al-Kamsah di YouTube Al-Kamsah dan juga boleh tonton program-program lain yang terkini ataupun ulangan yang lepas. Layari saja www.alkamsah.com.my. Okey, apakah yang menarik hari ini? Sila tengok. Kita lihat menarik hari ini dalam Al-Kamsah. Saksikan bikasan yang telah disediakan. Okey, tajuk kita hari ini ialah khasiat bahan dapur untuk mengubati penyakit batuk dan kahak. Hanya menggunakan bahan dapur di rumah, kita dapat mengubati penyakit batuk dan juga kahak. Semua manusia mengalami batuk dan berkahak menjadi perkara biasa untuk manusia mengeluarkan kahak untuk setiap hari. Namun begitu, batuk yang berpanjangan akan memberi kesan kepada manusia apabila ia boleh mengganggu kesihatan. Batuk berpanjangan juga menimbulkan gejala yang tidak sihat seperti alahan, jangkitan virus dan juga jangkitan bakteria. Okey, bagi mereka yang mempunyai masalah batuk, boleh mencuba ramuan tradisional hanya menggunakan barang dapur sahaja. Tip bahan dapur yang kita boleh gunakan untuk merawat penyakit batuk dan juga kahak. Yang pertama ialah madu. Madu adalah sejenis manisan dan juga herba yang digunakan untuk merawat penyakit batuk dan juga kahak. Madu juga lebih berkesan berbanding ubat batuk yang mengandungi dextromethorphan, iaitu penahan batuk. Amalkan 2 kali sehari. Minum air madu bersama dengan perahan air lemon. Jika tiada lemon, gunakan air limau nipis sebagai pengganti lemon. Tips bahan dapur yang kedua ialah halia. Halia mampu membuang angin di dalam badan di samping membuang kahak yang berlebihan di dalam badan. Selain itu, halia dipercayai memberi rasa keselesaan terhadap paru-paru kita. Apabila kita batuk, dia mengurangkan batuk. Kemudian halia juga merawat penyakit sakit tekak. Di samping itu, halia juga memberi satu rasa kesedaran dan juga membasmi kuman yang berlebihan di dalam badan kita. Kemudian campuran beberapa helai daun pudina bersama hirisan halia memberikan satu rasa kesegaran dan juga melancarkan pembuangan kahak. Ambil beberapa daun pudina, campur bersama beberapa hirisan halia di dalam air panas. Untuk memberi kesan yang optimal, kita campurkan bersama dengan 2 sudu teh madu. Amalkan 2 kali sehari, pagi dan juga malam untuk memberi keselesaan dan mengurangkan rasa batuk. Tip bahan dapur yang ketiga adalah bawang putih. Ambil 1 labu bawang putih dan bakar selama 15 minit. Jangan biarkan bawang putih kita menjadi rentung ataupun hangus. Ambil beberapa ulas bawang putih, kemudian buang kulitnya dan makan begitu saja. Jika tidak lalu makan bawang putih, kita boleh juga tumbuk dan campurkan bersama minyak zaitun dan sapu di bahagian leher untuk menghilangkan rasa batuk dan menyamankan tekak kita. Bawang putih merupakan satu petua tradisional yang bagus untuk kesihatan dan memiliki khasiat semula jadi untuk merawat penyakit batuk dan juga kahak. Bahan dapur yang keempat adalah air garam. Ambil beberapa sudu garam dan campurkan bersama dengan air suam. Kacau sehingga sebati, kemudian kumus selama 15 saat 3 kali 1 hari. Air garam mampu merawat rasa kegatalan di kerongkong di samping membasmi kuman di dalam kawasan mulut kita. Tips bahan dapur yang kelima ialah asam jawa. Asam jawa pastinya digunakan di rumah untuk masakan Melayu lah. Semua benda kita nak gunakan asam jawa. Tetapi tahukah anda asam jawa mempunyai khasiat semula jadi untuk merawat penyakit batuk dan juga kahak?
Sememangnya asam jawa ini memberi kesan untuk mengurangkan rasa panas di dalam badan, di mana kita mengambil asam jawa dan juga campurkan di dalam air panas, kacau sehingga sebati, tapiskan keladak dan juga biji asam jawa, kemudian minum 2 kali sehari kerana asam jawa mampu merawat penyakit batuk dan membuang kahak yang berlebihan di dalam badan. Tip bahan dapur yang terakhir, yang keenam adalah air masak. Pastikan semua orang minum 8 gelas sehari air masak untuk melembabkan tekak di samping mengelakkan diri daripada dehydrated. Inilah tips daripada saya menggunakan 6 bahan dapur mampu merawat penyakit batuk dan juga kahak anda. Selamat menyuba di rumah. Assalamualaikum dan kita akan berjumpa lagi pada esok hari.